Okey, jumpa lagi dalam video ketiga. Video pertama saya cerita perkara, tiga perkara wajib yang ada dan yang perlu kita letakkan, yang perlu kita letakkan dalam gambar, iaitu ada orang, yang kedua ada headline, yang ketiga menunjukkan produk ataupun servis yang kita nak jual. Video kedua saya cerita jenis-jenis susunan gambar dan saiz yang kita boleh guna untuk kempen marketing Facebook dan Instagram ads kita. Dalam video kali ini, saya nak cerita macam mana cara kita nak edit gambar dengan mudah hanya menggunakan Canva. Okey? Cara edit gambar dengan mudah hanya menggunakan Canva. Saya tunjuk. Kita pergi back balik. Anda boleh pergi dekat Google, google.com. Anda type je Canva, canva.com. Tekan canva.com. Kalau anda sudah sign in, dia akan keluar macam saya. Kalau anda untuk pertama kali belum pernah menggunakan Canva, anda perlu register terlebih dahulu. Percuma sahaja, register mudah je. Anda boleh sign in melalui Google ataupun Facebook. Macam saya dah selalu buka dalam Canva ni, jadi saya tak perlu register. Bila kita buka Canva, maka inilah, bila kita dah siap register, maka inilah yang keluar. Boleh tengok? Inilah yang keluar. Ni contoh design-design yang saya dah buat hanya menggunakan Canva je. Ada banyak sangat. Ya, tunjuk apa yang saya buat dulu. Eh, bukan. Baik. Silap. Jika aku mandi. Aduh, internet macam tidak membantu. Tak apa, kita terus ke cara. Kita terus ke cara untuk buat gambar mengikut susunan yang saya cerita pada video kedua. Cara dia, pergi pada bahagian kanan atas, ada ni, create a design. Kita tekan create a design. Tekan create a design. Pilih custom dimension dan masukkan saiz gambar yang kita nak. Jika kita nak saiz gambar besar dekat atas, kita nak besar dekat atas, maknanya saiz dia 1600 × 1200 px yang saya sebut dalam video sebelum ni. Ni adalah px nya ini adalah px. Tekan create a design. Ni adalah saiz 1600 × 1200. Contohnya saya nak upload gambar. Saya nak guna gambar ni, gambar yang dah ada sini. Gambar yang dah ada dekat sini. Saya ambil lah contoh. Saya ambil ni, saya kena bagi kredit sikit. Dia milik MKA Development Sdn Bhd, sebuah syarikat anak Melayu muda. Owner dia umur 26 tahun. Siapa nak buat rumah atas tanah sendiri, boleh cari MKA Development. Ni saya guna gambar dia tu buat contoh. Contoh saya ambil gambar ni. Gambar mana? Ambil sikit. Kita ambil gambar ni. Ambil gambar ni. Ya, masuk je. Lepas tu kita tarik sikit. Untuk
apa kita sesuaikan dengan cita rasa kita. Contoh saya nak macam ni je gambar. Okey, macam ni gambar saya nak contoh. Ini adalah saiz pertama. Cara masukkan tulisan macam mana? Cara masukkan tulisan ni ada nama dia teks. Tekan je teks. Pilih nak tulisan macam mana. Macam ni contoh. Ada yang mana kita rasa tak perlu. Ada lagi mana yang kita rasa tak perlu. Saya nak ambil yang tulisan yang besar ni je. Saya nak tulis headline dia. Banglo modern untuk dijual. Saya nak tulis macam ni. Dan saya akan kecilkan sikit. Saya centerkan dia. Senang je nak tahu center ke tak center. Dia ada garisan purple ni. Nampak? Ni center. Dan saya nak tukar colour. Saya nak buat colour. Colour putih pun menarik. Tapi saya buat colour merah. Nampak? Ni tulisan saya. Banglo modern untuk dijual. Saya nak menyeluruhkan lagi, saya nak letak background dekat belakang. Okey. Saya letakkan background, saya masukkan dengan saiz tulisan tu. Saya nak blurkan sikit, cara nak blurkan sikit ni. Atasnya nampak ada position, lepas tu ada simbol ni. Ada simbol transparency. Ambil transparency, adjust di sini. Macam ni. Tapi kalau saya tak nak colour biru, saya nak ambil colour yang menyeluruh sikit. Saya ambil kuning. Macam ni. Banglo modern untuk dijual. Ni contoh je. Kalau ada gambar yang lebih menarik boleh guna. Kalau ada gambar orang pun boleh masukkan dalam ni. Saya cuba cari gambar-gambar. Mana ya? Ni contoh. Gambar ni saya nak buang. Saya bagi contoh yang kedua. Saya buang gambar ni. Saya masukkan gambar ni. Ni contoh. Ada gambar orang. Dan ada headline. Tapi saya tukar macam ni. Service accounting. Di servis account bulanan. Contohnya saya tulis servis account bulanan. Nak kecilkan sikit pun boleh. Tulisan saya nak kecilkan sikit lah. Besar sangat. Saiz tulisan ini sangat penting. Sebab dia mempengaruhi iklan kita approve ataupun tak approve. Saiz tulisan sangat-sangat penting. Cara nak tahu approve ke tak? Sekejap, saya nak ajar. Cara nak tahu iklan tu approve ataupun tidak. Macam ni. Service account bulanan. Saya download gambar ni. Cara download, pergi ke atas kanan ada button download. Pilih PNG. Sebab pada saya PNG dia, bila kita upload dekat Facebook, dia jadi cantik berbanding dengan option-option yang lain. Pilih PNG. Tekan je download. Download.
ni gambar tu sudah di download. Cara kita nak check gambar tu lulus untuk kita buat iklan di Facebook adalah kita type text overlay. Type text overlay akan keluar ni. Ambil atas sekali text overlay tools. Nampak? Text overlay tools. Lepas tu, nampak pada bahagian kanan ni yang ada empat. OK, low, medium dan high. Apa bezanya? OK ni, kalau kita upload gambar dan dia keluar OK, maknanya gambar tu kita boleh guna untuk buat Facebook ads. Kalau low, maknanya dia boleh guna, tapi contohnya kalau 1000 orang sepatutnya tengok gambar tu, dia takkan sampai 1000. Dia akan kurangkan orang yang tengok tu. Jadi kalau low, orang yang tengok tu akan kurang, tapi iklan tetap boleh jalan. Kalau medium, anda kata yang sepatutnya tengok iklan tu 1000 orang, boleh jadi reach orang yang tengok tu boleh kurang kepada separuh. Kita cuma nak kita upload gambar ni keluar okey je. Kalau dia keluar low ke medium ke, kita edit balik. Kita edit balik supaya dia jadi okey. Sekarang ni saya tengah upload gambar. Kita tengok result gambar yang kita edit tadi, boleh guna ataupun tak boleh guna. Ya, eh? Kita tunggu dia punya result dia. Okey, dah keluar dah. Dia kata okey, your ad will run normally. Sebab apa? Sebab saiz tulisan tu menepati piawaian Facebook. Saya tunjuk contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Ha, contoh ni. Ada awek jual perkasam arnab. Kita tengok gambar tu boleh guna ke tak boleh guna. Kita tengok gambar tu boleh guna ataupun tak boleh guna. Satu lagi saya tak cerita. Saya cerita OK, low, medium, high. Kalau gambar tu keluar high, kemungkinan besar iklan kita tak akan jalan. Kalau jalan pun iklan tu akan jadi mahal, orang tengok akan jadi kurang. Tapi buatlah macam mana pun, edit lah macam mana pun supaya gambar tu jadi OK. Macam gambar perkasam arnab ni, ada gambar seorang awek yang cantik dan ada dia pegang produk dan ada mesej je lah, dia tu jual apa? Perkasam arnab. Contoh. Okay, lagi contoh lain nak masukkan saya apa? Kita ambil contoh 1080 dan 1080. 1080 PS create a design. Ni untuk kita buat gambar yang kecil-kecil-kecil dekat bawah. Kalau besar dekat tepi, kecil-kecil-kecil tu dekat tepi. Kalau gambar dekat atas, kecil-kecil tu dekat bawah. Ni adalah saiz dia. Kita masukkan gambar bawah sekali ni ada upload. Atas folder ada upload. Kita masukkan gambar kita. Ulang je langkah yang sama. Contohnya gambar ni. Contohnya gambar ni. Haa, macam ni. Nak tambah, tambah je lah. Delete yang ni, tambah gambar lain. Okay, satu lagi nak tambah. Eish, padam dulu. Upload balik. Dan bila siap semua saiz mengikut 1080, 1080, 1080, kita pun bolehlah download.
download gambar. Nak download satu-satu pun boleh, tick satu dan download. Tick satu dan download. Nak download sekaligus pun boleh. Okey. Saya dah cerita macam mana cara nak buat gambar mengikut saiz. Saya dah cerita nak buat gambar besar dekat atas, kecil dekat bawah, besar dekat kiri, kecil dekat kanan. Ataupun kita boleh main single image, gambar sekeping je. Ataupun gambar sekeping tu kita nak manipulasi dia jadikan banyak kolom. Anda perlu cuba semua. Jangan buat satu lepas tu tidak berkesan, anda nak putus asa. Tidak boleh. Anda perlu test gambar sebanyak mungkin. Boleh jadi gambar yang kita rasa inilah gambar yang terbaik, tapi iklan tu tak perform. Boleh jadi kita fikir gambar ni biasa-biasa je, tapi kalau kita run, gambar tu berkesan. Cuba semua. Cuba gambar yang kita rasa bagus. Cuba juga gambar yang kita rasa boleh pergi ke gambar ni. Cuba semua. Macam saya cakap dalam video sebelum ni, kalau ada bajet boleh outsource. Kalau ada bajet boleh hire designer. Tapi kalau tidak ada bajet, hanya menggunakan Canva sahaja sudah cukup. Saya ajar guna Canva ni sebab guna Canva ni simple sahaja. Tidaklah se-complicated menggunakan AI ataupun Photoshop. Guna Canva ni pun banyak je yang klien-klien saya yang saya, kalau saya edit sendiri, saya hanya menggunakan Canva dan resultnya tetap bagus. Okay, kuasai gambar ni dulu, godek-godek banyak bahagian Canva. Jumpa di next video.